Benarkah kau si anjing? Action. Tapi hati-hati. Dia mempunyai. Tapi hati-hati. Peraji. Wasiat nawan Bapak. Kayak gitu banget anjing. Action. Anjing, kelai. Dia guru orangnya. Tapi hati-hati. Antarkan guru. Aku kalah dalam pertandingan. Dia mempunyai jurus yang hebat, guru. Comot susu itu, guru. Action. Hei goblok. Siang ngaruksak cau mang udan. Action. Lain gitu maksudnya RT. Terus kumaha tuh maksud dokter.